Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Zeti Parayana, nombor matrik BP22160493. Hari ini saya dan ahli kumpulan akan tunjukkan cara-cara untuk menganalisis data dan juga menghasilkan output yang berkaitan menggunakan perisian IBM SPSS statistik. Dan pada bahagian ini, saya akan tunjukkan proses import data dari Excel ke SPSS. Sebelum ke proses penyaringan, kita akan pastikan semua label-label yang ada dalam Excel ni, dia boleh disaring. Okay, yang pertama kita akan saring kita akan tukarkan label untuk bahagian perempuan kepada 1. Okay. Okay, dan kemudian tekan replace all. Okay, dia akan bagi tahu yang kita sudah tukar data sebanyak 29 data. Kemudian begitu juga dengan data untuk label lelaki, kita tukar kepada 2 dan tekan replace all. Okay. Ya, seperti yang kita nampak sekarang ada bahagian profile. Untuk lelaki adalah 2 dan perempuan adalah 1. Dan untuk umur, kita akan pastikan kita tentukanlah umur 21 hingga 23. Kedua. Seterusnya kita kepada label fakulti. FPP kita letakkan label 1 dan replace all. Okay. Dalam Excel dia akan bagi tahu yang kita sudah buat penggantian sebanyak 34 label. Okay, kemudian PP dan kita tengok untuk kursus yang fakulti yang lain adalah perakaunan. Perakaunan kita letakkan kepada label 2. Fakulti yang seterusnya adalah FSSK. Okay, setelah selesai untuk buat label fakulti, kita akan tengok yang dekat sini ada yang tidak tertukarkan. Okay, kita akan tukar. Okay, macam ni, yang keempat tadi, pembangunan manusia. Okay, contohnya fakulti pembangunan manusia ni daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris. Okay, kemudian kita akan cek hingga ke bawah. Kemudian setelah selesai, kita akan buat label yang sama juga kepada program pengajian, tahun pengajian, nama universiti. Saya akan pindahkan data daripada Excel ke SPSS dan adalah data daripada Excel ke SPSS. Kemudian data ni saya akan serahkan kepada ahli kumpulan yang lain untuk buat proses penyaringan data lah. Okay, sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Seterusnya saya akan membuat part penyaringan data dan compute data menggunakan data yang telah dikompil oleh rekan saya sebentar tadi. First, kita akan membuat penyaringan data. Untuk penyaringan data ini kita akan menggunakan variable view lah. Lepas itu kita perlu tukar nama item itu bagi memudahkan kita untuk compute data nanti. Contoh di sini nih, dia punya first item ini adalah TP Malay. Kita tengok soalannya. Kinam pasal S4. TP Malay. Okay, untuk second item ni dia adalah
SWLS kan. So, pasti yang ini adalah soalan di bawah nih, CLLS. Ini ada satu jawab. Lepas itu kita double check dia punya type of data. Oke, seterusnya kita akan ubah dia punya value number. First, untuk jantina nih, saya akan letak nomor 1 bagi jantina lelaki. Nomor 2, jantina perempuan. Kita klik OK. Bahan pengajian. Kita letak 1 untuk tahun 1. Seterusnya untuk item TP Malay ini, kita ikut number macam di sebelah ini lah. Oh, nomor 1 sangat tidak setuju. Pasti copy aja sampai ke item yang kita mau tuh. Ini contohnya TP Malay 10. Kita paste. Copy and paste. Seterusnya kita cek dia punya skala pengukuran. Untuk soalan bagi setiap item tuh kita ubah pergi ordinal. Ini pun kita boleh copy and paste. Begini. Oke, siap. Kita punya 14 bagi penyaringan data. Mula-mula kita tekan analyze, pasti pilih descriptive statistik, dan tekan frekuensi. Lepas itu kita tekan statistik, pilih bagian minimum dan maksimum, dan tekan continue. Lepas itu kita perlu pindahkan semua item ini pergi sebelah. Lepas itu nampak sudah kita punya data bagi frekuensi. Di sini kita ada nampak valid dengan missing data. Sebenarnya kita akan pergi kepada compute data. Compute data ini kita perlu pilih data view. Lepas itu tekan transform. Lepas itu kita akan pilih compute variable. Sini kita punya target variable yang pertama adalah SWLS. Lepas itu kita akan pilih data statistik di sini lah. Terus kita akan pilih min. Tekan anak panah ini. Lepas itu kalau masih senang kita pilih display ini. Senang. Kita akan pindahkan item SWLS ini di sebelah macam ini. Oke. Terus kita akan tekan oke. Oke. Kita dapat lihat di sini kita dalam update punya min sudah bagi item SWLS tadi. Seterusnya kita compute data bagi TP Malay. Sini kalau untuk TP Malay kan kita ada beberapa item yang kita perlu compute. Oke, yang pertama tadi adalah external. Kalau misalnya kita pakai yang pertama tadi adalah external versi.
Distribusi, kita pilih statistical, mean, kita masuk macam-macam ni. Ini kita teruskan untuk item kedua. Paling senang kan saya ganti jadi punya target variable sebab dia punya min ni sama aja. Ini semua sudah compute data. So inilah, ini semua dia punya min bagi item yang kita perlu compute tadi. So saya akan sarankan kepada rekan saya untuk membuat descriptive statistik. Baiklah, seterusnya kita akan beralih kepada analisis statistik deskriptif, di mana kita akan membuat analisis terhadap hasil kajian kuantitatif seperti analisis keterapan atau min, peratusan, purata, dan juga sisihan piawai. Antara pembeli ubah yang terlibat dalam kajian ini adalah jantina, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian, dan juga nama universiti. Oke, dalam SPSS kita akan tekan Analyze dan tekan bahagian Descriptive Statistik dan tekan Frekuensi. Selepas itu kita akan masukkan pemberi upah dalam kotak sebelah kanan. Mula-mula tekan jantina dan tekan anak panah, umur, fakulti, program pengajian, dan juga nama universiti. Sebelum kita tekan butang OK, kita perlu tekan statistik dan klik pada bahagian mean dan juga standard deviation. Dan tekan continue. Seterusnya kita akan tekan chart, tekan histograms dan juga show normal curve on histogram. Dan seterusnya kita akan tekan butang OK. Tunggu data dianalisis. Oke, baiklah. Berikut merupakan hasil data yang telah dianalisis. Kalau kita lihat pada jadwal, lelaki mempunyai keterapan yang lebih tinggi berbanding perempuan. Kalau bahagian umur pula, keterapan tertinggi adalah 22 tahun dan keterapan terendah adalah pada umur 20 tahun dan juga 25 tahun. Seterusnya bagi fakulti pula, fakulti FPP adalah fakulti yang mempunyai keterapan yang tertinggi dan program pengajian yang tinggi adalah sains sepan. Bagi tahun pengajian pula, tahun 2 merupakan tahun yang mempunyai keterapan tertinggi dan UMS merupakan keterapan yang tertinggi dalam kajian ini. Dan berikut merupakan graf bagi kajian ini. Untuk jantina, umur, tahun pengajian, dan itu sahaja. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sufi Safwan bin Suhaimi, nomor matrix BP 22110426. Selama ini saya akan tunjuk bagaimana untuk mendapatkan hasil dapatan untuk one way ANOVA melalui SPSS. So, tahu sekali kita pilih Analyze, ambil Convenience and Proportion, and klik kepada one way ANOVA. So, di sini kita boleh nampak dependent list sama vektor. Untuk bagian vektor, kita akan ambil tahun pengajian. Ambil tahun pengajian untuk vektor. Kemudian kita ambil SWLS untuk dependent list. So, sebelum kita klik ke OK,
kita perlu pastikan di post hoc untuk QG sama jam 10 detik, dan klik continue, kemudian Gaussian, kemudian nanti kepada bagian deskriptif, homogeneity of variant test sama will test. Kemudian kita klik continue, kemudian klik OK. So, ini merupakan hasil dapatan bagi one way ANOVA. So, ini merupakan hasil deskriptif. Di sini ada mean, standard deviation, standard error, lower bound, upper bound, minimum, jumlah minimum, dan jumlah maksimum. So, ini merupakan test of homogeneity of variance yang merupakan nilai bagi signifikannya untuk melihat perbezaan yang merupakan hasil analog, merupakan signifikan, mean square, dan sum of square. So, itu sahaja dari saya. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Muhammad Firdaus bin Sumi. Saya akan menerangkan tentang bagaimana untuk melakukan analisis deskriptif menggunakan linear regresi mudah dalam SPSS. Tujuan regresi mudah ini adalah untuk mengenal pasti adakah pengaruh daripada independent variable mempengaruhi dependent variable, iaitu adakah pengaruh ekstraversi seseorang mempengaruhi life satisfaction ataupun kepuasan hidup seseorang. Jadi, tanpa membuang masa, saya akan menerangkan bagaimana tutorial ataupun cara untuk melakukan regresi mudah di SPSS. Pertama sekali, kita pergi ke Analyze, kemudian cari Regression, dan kemudian cari Linear. Dalam kotak Linear Regression, ada dua benda yang sangat penting, iaitu Dependent ataupun pemboleh ubah bersandar, dan Independent, pemboleh ubah tidak bersandar. Untuk Dependent, kita menggunakan kepuasan hidup ataupun life satisfaction. Kita menggunakan data SWLS dan tekan arrow. Untuk independent, kita akan menggunakan ekstraversi. Klik pada ekstraversi dan klik arrow. Pastikan metode ini merupakan enter. Kemudian kita pergi ke statistics. Pastikan estimates dan model fit telah dicek. Cek kepada bahagian confidence intervals dan deskriptif. Kemudian cek pada bahagian Durbin-Watson. Selesai itu, klik continue. Kemudian pergi ke plot. Di sini ada Y dan X. Y, kita akan meletakkan ZRESID, ZRESID. Klik arrow, manakala X kita akan letak ZPRED. Klik arrow. Kemudian tekan histogram dan normal probability plot. Klik continue dan klik OK. Kemudian tunggu outputnya. Di sini merupakan output kepada regression mudah. Di screen tertera mempunyai descriptive statistics, correlations, variable enter or remove, model summary, ANOVA, coefficient, residual statistic, histogram, dan normal plot, serta scatter plot. Sebelum membuat interpretasi regresi mudah, terdapat 5 assumption sebelum melakukan regresi mudah. Pertama, linear. Kedua,
absence of extreme outliers. Ketiga, independence of observations. Keempat, normality. Dan kelima, homoscedasticity. Untuk mengetahui sama ada kajian ini adalah signifikan atau tidak, kita melihat kepada ANOVA. Melihat kepada row bahagian regression di bawah signifikan. Nilai P merupakan 0.198 dan ia melebihi 0.05. Hal ini menandakan bahawa model regresi ini adalah tidak signifikan. Sekian, itu sahaja dari saya. Terima kasih.